Welcome to English Zone. Let's learn English. Makan. Eat. Malam. Night. Makan malam. Dinner. Ibu. Mother. Rumah. House. Tangga. Stairs. Ibu rumah tangga. Housewife. Rumah. House. Makan. Eat. Rumah makan. Restaurant. Menjaga. Keep. Komunikasi. Communication. Menjaga komunikasi. Keep in touch. Rumput. Grass. Laut. Sea. Rumput laut. Seaweed. Kampung. Village. Halaman. Yard. Kampung halaman. Hometown. Suka. Like. Duka. Sorrow. Suka duka. Ups and down. Do you have any others? Write in the comments. See you next time.